Lulangat. Terima kasih Datin Betul dan memberi peluang kepada saya untuk sama-sama mengambil bahagian dalam perbahasan titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong 15 Sultan Muhammad V. Ada dua projek besar di kawasan Awal Ulangat. Yang pertama, pembinaan kompleks sekolah Pelangi Semenyih yang diluluskan dalam RMNK 11 Rolling Plan 1 yang dimaklumkan oleh Menteri Pendidikan dalam sesi yang lepas. Jadi persoalan saya, bilakah ia akan dimulakan? Saya dipahamkan kajian tanah atau soil test tapak pembangunan telah dibuat baru-baru ini. Yang kedua, pembangunan pusat wanita dan kanak-kanak Hospital Kajang atau wad bersalin dan wad kanak-kanak yang juga sudah mempunyai peruntukan dalam RMK 11. Bilakah kementerian akan memulakan pembangunan ini? Apakah halangan-halangan yang dihadapi? Yang kedua, saya dapati banyak kali bila melalui Lebuh Raya Utara Selatan sebelum tol Sungai Besi, keadaannya agak selesa, tetapi selepas tol terus berlaku kesesakan yang teruk. Saya kira punca besar tentulah cara kutipan tol dan pengembangan atau pembesaran laluan yang besar di kawasan tol. Kemudian kenderaan berberebut memasuki tiga len Lebuh Raya selepas tol Sungai Besi. Oleh itu saya berharap Lembaga Lebuh Raya dan Kementerian Kerja Raya perlu mencari satu inovasi baru cara kutipan tol agar rakyat merasa gembira membayar tol, bukan kecewa kerana selepas membayar tol perjalanan tersekat dan tiada siapa yang memberi perhatian. Datuk Yang Pertua, ketiga, saya juga mengucapkan sikit tahniah kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang melancarkan MRT pada 16 Disember 2016 dan sambutan rakyat menaiki MRT cukup menggalakkan, semasa terutama semasa diberi tambang percuma. Dan saya dipahamkan dari pengurusan MRT agak berkurangan sedikit sambutan bila dikenakan bayaran tambang. Mungkin laluannya terhad antara Damansara ke Sungai Buloh saja. Saya berkesempatan menaiki MRT antara bandar utama dan Sungai Buloh dengan tambang hanya RM 2.30 sen saja, iaitu ketika sudah dikenakan bayaran. Saya rasa cukup selesa menaiki MRT dan saya boleh membayangkan apabila MRT ini siap keseluruhannya antara Sungai Buloh dan Kajang, kemudian akan dikembangkan ke kawasan-kawasan lain dalam fasa 3. Apa yang mengecewakan saya dari segi kos parking, walaupun mendapat diskaun bila membeli one card, saya menggunakan parking powerhouse bandar utama dengan cas 4 jam pertama hanya RM4, tetapi pertambahan setiap jam berikut dikenakan RM3 per jam. Jika seorang kaki tangan atau pekerja meletakkan kereta 10 jam sehari, maka jumlahnya menjadi RM22 sehari. Sedangkan mungkin tambang hanya RM6 sahaja sehari, dan jumlah yang perlu dibelanjakan setiap hari semuanya RM26 yang mampu membeli 11.3 liter RON 95 atau 10 liter RON 97 atau sebulan sebanyak RM520 atau mampu membeli 226 liter RON 95. Saya bangkitkan perkara ini kerana risau kemudahan pengangkutan awam tidak berjaya bila swasta yang terlibat dengan aktiviti pengangkutan awam, iaitu kemudahan parking, mengambil keuntungan yang berlebihan, sedangkan aset mereka boleh diambil keuntungan jangka panjang dengan mengurangkan cas. Umpamanya setiap tambahan selepas 4 jam pertama hanya dikenakan RM1 per jam bagi mengurangkan beban rakyat,
dan menjadi tarikan untuk masyarakat berminat menggunakan pengangkutan awam. Tuan Ibu Tua, saya juga mengandaikan salah satu faktor kenaikan harga barang keperluan harian seperti sayur-sayuran, ikan dan lain-lain keperluan dapur bergantung juga kepada kos pengangkutan selain dari faktor supply dan demand. Ia berkait rapat dengan kenaikan harga minyak yang sentiasa berubah. Oleh itu, saya mewakili rakyat bawahan meminta kerajaan, walaupun sudah di-announce akan dimaklum, diumumkan setiap minggu, tapi saya minta bersungguh-sungguh supaya kerajaan berusaha menetapkan satu harga petrol atau diesel pada harga yang tetap, umpamanya kata RM2 per liter, agar pembekal dan peniaga barang-barang keperluan tidak menaikkan harga dengan sewenang-wenangnya seperti berlaku sekarang. Datuk Yang Pertua, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk menjelaskan bahawa teknologi nuklear telah lama digunakan dengan meluas dalam negara ini dalam hampir semua sektor termasuk perubatan, industri, pertanian dan sekitaran. Perlu diingat bahawa teknologi nuklear ini termasuk ionized, mengion dan non-ionized, tak mengion, merangkumi sinar X, sinar gamma, UV, ultrasound, elektron, gelombang mikro dan lain-lain. Dalam perubatan, penggunaannya agak lama. Ini termasuk dari pertama untuk mendiagnose atau mengesan penyakit seperti kanser atau lain-lain penyakit menggunakan sinar X, pengesan CAT, CAT scan, NMR, MRI dan lain-lain. Yang kedua, rawatan penyakit terutama barah dengan kaedah radiografi menggunakan sinar gamma atau sinar elektron. Dalam industri pula, banyak kaedah ujian tanpa musnah, non-destructive test, NDT, dilaksanakan dalam menentu ketebalan seperti dalam industri papan lapis, kesergaman dan kualiti packing, pembukusan, umpamanya industri rokok, keretakan pipe gas atau mengesan kualiti atau keretakan sayap kapal terbang menggunakan kaedah radiografi. Senarai juga digunakan dengan meluas dalam menyah kuman atau sterilization peralatan perubatan, dalam vulcanization iaitu untuk membuat glove seperti yang dilaksanakan di Ansel di Melaka. Bahan radioaktif juga diguna dalam mengesan kecekapan pembajaan dalam pertanian, dan juga sinaran digunakan untuk menghasilkan benih yang baik dan tahan penyakit. Datuk Yang Pertua, akhir sekali saya ingin meminta pengurusan Dewan agar dapat menyediakan tempat khas untuk media separas atau floor yang sama dengan Dewan bersidang, tetapi bukan di bawah seperti yang dibangkit oleh Seputih atau di depan pintu masuk yang mengganggu laluan masuk keluar ke Dewan. Sekian, terima kasih. Ya, Tanjung Manis. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hati Allah, hati Rasul uli amrimkum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma